Hai semua, ok, hari ni saya nak tunjukkan cara macam mana nak buat puding karamel pandan tanpa kukus dan tanpa telur ya. Okay, kita semak bahan-bahan yang diperlukan. Okay, di sini saya gunakan 1 tin kecil susu pekat manis yang kecil ya. Juga saya gunakan 1 tin air. Kita akan campurkan 1 tin air itu dengan susu pekat tadi ya. Kemudian kita perlukan 3 camca besar tepung custard. Satu camca besar serbuk agar-agar yang clear ya, yang tak berwarna. Okay, kita juga perlukan 100 ml air, 3 ikat daun pandan yang telah dibersihkan, dan akan kita kisar bersama dengan 100 ml air tadi ya. Okey, setelah kita kisarkan pandan tadi, bolehlah kita papiskan airnya ya. Okey, pun kita kerahkan. Okey, untuk membuat karamel kita memerlukan setengah cawan gula pasir dan 1/4 cawan air ya. Boleh kurangkan kuantiti gula kalau tak nak manis ya. Okey, mula-mula kita panaskan gula di dalam periuk untuk kita membuat karamel. Kita jerangkan di atas api yang sederhana panas ya. Kemudian kita biarkan sehingga dia sedikit keperangan. Okey, kita panaskan gula sehingga mencair dan berwarna perang ataupun berwarna gelap. Tapi jangan sampai hangus ya. Okey, kita kacaukan sehingga gula betul-betul cair dan berwarna perang untuk menghasilkan karamel yang cantik ya. Kacau rata. Dan apabila gula telah pun perang, bolehlah kita matikan api dan kita tuangkan air ya. Jadi kita biarkan air itu mencairkan semula gula yang pekat tadi ya. Kalau agak pekat, boleh tambah sedikit lagi air. Jadi kita biarkan dia mencair. Kita nyalakan semula api supaya dia boleh mencair semula ya. Gunakan api yang perlahan. Okey, apabila karamel telah pun mencair, bolehlah kita tuangkan ke dalam acuan ya. Kita masukkan ke dalam acuan dan kita ketepikan dulu ya. Okey, kemudian kita akan masakkan kita punya bahan puding ya. Masukkan susu. seperti pandan. Custard dan serbuk agar-agar kita akan masakkan selama 3 atau 4 minit. Tak perlu sampai mendidih. Boleh tambahkan sedikit pewarna kalau suka. Supaya hijau dia cantik. Dan lebih berseri. Jadi cuci mulut ni sesuai kepada yang arah kepada telur sebab tak menggunakan telur. Bila dah pekat sikit, tak perlu sampai mendidih Bila dah membuka macam ni, nampak pekat dia. Sejukkan sekejap dan kita akan masukkan ke dalam moyang Nanti setelah itu kita akan tuangkan ke dalam acuan. Yang telah kita letakkan gula hangus tadi ya. Saya tak gunakan gula ya, sebab susu pekat ni memang dah manis. Okey, jadi kita biarkan dia sejuk, kemudian kita masukkan ke dalam peti sejuk dan kita biarkan selama 2 atau 3 jam ya, supaya dia keras dan sejuk. Okey, inilah dia puding karamel pandan yang telah kita masak tadi ya. Okay, boleh dihidangkan dengan buah-buahan ataupun fruit cocktail kalau suka. Jadi hiaslah dengan kreativiti sendiri ya. Okay, puding karamel ni memang agak manis, jadi boleh kurangkan kandungan susu pekat ataupun gula ya. Okay, selamat mencuba. Hai semua, okey, hari ni kita nak buat almond kulfi ya, ataupun aiskrim badam. Okey, kat sini saya tunjukkan bahan-bahan yang kita perlukan. Kita ada 1 kotak susu. Boleh guna susu segar atau apa-apa susu. Kemudian kita ada 200 gram susu tepung. Kita ada badam, 300 gram badam yang telah pun dikisar ya. Kemudian kita ada kacang gajus 100 gram. Kemudian kita ada 1 cawan gula ya. Okey, sekarang kita pergi kepada cara-cara membuat dia ya. Okey, mula-mula kita campurkan kita punya bahan semua ke dalam periuk ya. Masukkan susu, 1 kotak susu. Kemudian kita campurkan susu tepung. Kemudian kita campurkan gula. Masukkan supaya larut eh. Kemudian kita masukkan serbuk badam ataupun almond. Kemudian kita masukkan serbuk gajus ataupun cashew nut ya. masukkan supaya tak berketul ya. Kita kacaukan hingga betul-betul larut dan tak bergentil atau berketul. Tiga atau 4 minit. Okey, setelah semua telah larut, bolehlah kita matikan api ya. Okey, setelah adonan larut, bolehlah kita masukkan ke dalam acuan ya. Kacau rata dulu ya. Dan bolehlah kita tuangkan. Dan kita biarkan sejuk ya. Lepas betul-betul sejuk, baru kita masukkan ke dalam peti ais atau peti sejuk. Kalau ada baki, okey, setelah kita masukkan ke dalam acuan, bolehlah kita sejukkan dulu. Kemudian barulah kita masukkan ke dalam peti sejuk ya. Kita masukkan panas-panas, nanti peti sejuk kita rosak. Okey, setelah kita masukkan ke dalam peti sejuk, kita akan sejukkan selama 6 jam ya, untuk mendapatkan aiskrim yang cantik atau sedap. Okey, inilah rupanya almond kulfi yang telah kita masak tadi ya. Okey, setelah kita masak, kita sejukkan selama 2 jam. Kemudian baru kita masukkan ke dalam freezer ya. Setelah sejuk dan beku, bolehlah kita potong-potong dan hidangkan ya. Hai semua. Okey, hari ni kita nak buat crepe ya. Okey, sekarang kita semak bahan-bahan yang kita perlukan. Okey, di sini saya ada 250 gram tepung gandum, 160 gram susu, 2 biji telur, setengah camca teh mentega ataupun margarin. Di dalam tepung tadi saya dah campurkan secubit garam ya. Di sini saya gunakan minyak jagung, iaitu 1 camca besar ya. Kemudian setengah camca teh serbuk penaik, setengah camca teh tepung custard, 1 camca teh gula dan 260 gram air. Okey, mudah-mudah sekali kita campurkan tepung dan air. Kita bancukan tepung dan air sehingga larut. Kemudian kita campurkan dengan susu ya. Masukkan gula, serbuk penaik, dan tepung custard dia. Kemudian kita campurkan telur, kacau rata ya. Dan kita masukkan minyak sayuran. Juga butter ataupun margarin ya. Dan kita kacaukan sehingga sebati dan larut. Okey, apabila adunan telah larut dan tak bergintil, kita biarkan dalam 5 minit ya. Supaya dia boleh mengembang. Okey, setelah kita panaskan kuali ataupun pan dan letak sedikit minyak, bolehlah kita masukkan adunan. Dan kita lenggangkan supaya adunan menjadi nipis ya. Okey, kita biarkan sehingga garing. Apabila krip telah pun mengering, kita akan nampak lubang-lubang yang kecil, ya. Macam tu. Ya, sebabnya ada lubang-lubang tu sebab kita tadi masukkan sebuk penaik, ya. Satu cara kita nak tengok macam mana dia dah masak tu belum. Kita boleh tengok bubble-bubblesnya. Bila dah kering, dia akan masak. Okay, jadi macam ni lah dia rupa dia, ya. Kalau saya terbalikkan, dia memang ringan dan garing, ya. Jadi jangan buat terlampau tebal. Jadi kita boleh angkat atau lipatkan terus, atau boleh angkat dulu kemudian baru lipat pun boleh. Dan kita akan ulang lagi, ya, hingga habis. Okay, hati-hati, ya, masa lipat tu, takut kena panas. Jadi kalau nak angkat dulu baru lipat pun boleh, ya. Dan setiap kali kita nak masukkan adunan ke dalam wajan, kita kacau dulu, ya. Kacau dulu, ya, supaya tepung yang mendak tu tak berkumpul, eh. Okey, apabila dah garing macam ni, bolehlah kita angkat, eh, dan lipatkan. Lipatkan jadi 4. Macam ni, ya. Jadi kalau nak garing, boleh garing lagi, ya. Untuk membuat sos oren untuk krip, di sini saya gunakan setengah cawan gula, setengah cawan orange Sunquick, setengah cawan susu, 1 cawan air, dan kita boleh gunakan tepung ubi untuk memekatkan sos, ya, nanti. Okey, mula-mula sekali kita masukkan 1 cawan air. Dan kita campurkan dengan gula. Kemudian kita masukkan orange Sunquick. Kita kacau rata Kita kacau sehingga gula dia larut. Dan kemudian nanti kita boleh campurkan juga dengan sedikit tepung ubi untuk memekatkan sos jika anda suka. Kemudian kita akan campurkan dengan susu. Bila kita campur dengan susu, dia akan memecah Tak apa, sebab kita akan campurkan dengan tepung ubi nanti Okey, kita masukkan 1 camca tepung ubi yang dicampur dengan air. Kemudian kita kacaukan ke dalam sos kita tadi supaya dia memekat Sebab mula-mula masa kita masukkan susu dan oren tadi, dia akan memecah Jadi kita campurkan dengan 1 camca teh tepung ubi atau 1 camca kalau nak pekat, 1 camca besar. Dan kita kacaukan sehingga dia sebati dan sos akan menjadi cantik macam ni. Dan sos ni juga boleh kita gunakan untuk masakan yang lain Saya akan gunakan untuk resepi puding susu nanti Jadi kita kacaukan sehingga sebati dan diikat Jadi kita biarkan mendidih sekejap. Dan bolehlah kita angkat dan kita hidangkan bersama dengan krip tadi Okey, jadi inilah krip yang telah kita masak tadi bersama dengan sos oren Jadi kita boleh hidangkan krip kita dengan sos oren. Dan sedap dimakan panas-panas Jadi selamat mencuba Okey, hai semua. Okey, sekarang kita nak buat resepi yang seterusnya, iaitu puding susu Kat sini saya ada 250 ml susu, kemudian 200 ml air, 50 gram gula halus, daun pandan 1.5 camca besar agar-agar, sebuah agar-agar, 1 biji putih telur dan 1 camca teh vanila Okey, kejap lagi kita akan masak bahan-bahan kita. Okey, mula-mula kita akan masukkan semua bahan ke dalam periuk. Air, susu, gula, serbuk agar-agar, dan vanila ya. Kemudian kita kacaukan sehingga larut. Juga daun pandan ya. Kita kacau sehingga dia larut. Dan sehingga agak pekat ya. Sebab agar-agar tadi akan memekat. Kita kacau dulu ya, supaya dia tak berketul atau bergentil ya. Okay, apabila dah memekat macam ni, kacau sikit lagi. Kemudian barulah kita matikan api dan kita ketepikan dulu ya. Buat dalam lidi ya. Okey, diangkat. Okay, pukulkan putih telur sehingga kembang dan ringan ya. Okay, kemudian kita alihkan daun pandan yang kita letak tadi. Dan kita campurkan putih telur dalam agar-agar ya. Kemudian kita kacau sebati ya. Kita kacau putih telur dengan agar-agar sehingga sebati. Baik, dan bolehlah kita masukkan ke dalam acuan yang kecil ya. Okey, kemudian kita masukkan ke dalam acuan ya. Kena cepat ya, sebab dia cepat membeku. Tengok ya, dia dah membeku ya. Kalau kita lambat, dia memang cepat membeku. Jadi bolehlah cuba buat ya. Sangat mudah dan memerlukan masa yang ringkas. Okey, jadi inilah dia puding susu yang telah kita buat tadi ya. Sedap kan? Okey, puding susu ni kita boleh hidangkan bersama dengan sos ya. Kita boleh buat sos strawberry atau sos buah-buahan yang lain. Jadi boleh gunakan sos lemon juga ya, atau sos oren yang kita buat tadi. Memang sedap. Jadi anda boleh cuba dengan sos strawberry atau apple atau apa-apa saja yang anda suka ya. Gunakan kaedah yang sama yang saya tunjukkan tadi, cuma kita tukarkan kepada perisa yang lain. Okey. Hai semua, okay, hari ni kita nak buat puding custard pelangi ya. Okey, puding ni boleh kita makan dengan buah-buahan di dalam tin, fruit cocktail atau apa-apa saja yang kita akan buat dengan sos susu dia ya. Okey, sekarang kita semak bahan-bahan yang kita perlukan ya. Okey, kat sini saya ada 1 cawan tepung custard, 1 tin susu cair, dan saya ada buah kabung yang dalam tin tu ya. Okey, palm fruit yang ni ya. Dan ada 1 cawan gula, 2 cawan air, dan 1 cangkir teh serbuk agar-agar. Buah kabung tu kita asingkan dia punya air. Ini akan kita gunakan sebagai sos kemudian. Oke, mula-mula kita akan campurkan tepung, tepung custard dengan air. Susu cair. Gula dan juga serbuk agar-agar ya. Kita kacaukan dulu ya, supaya semua sebati dulu ya. Jadi bila kita masak dia tak akan jadi berketul ya. Okay, setelah kita campurkan semua bahan-bahan, bolehlah kita masak dengan api yang sederhana perlahan ya. Okay, setelah kita campurkan semua bahan-bahan, bolehlah kita masak dengan api yang sederhana perlahan ya. Kita kacau sehingga dia memekat ya. Macam ni. Kacaukan sehingga pekat. Dan apabila dah mengeluarkan buih-buih yang kecil, puding kita dah pun masak ya. Barulah kita matikan api. Okey, kita juga perlukan acuan. Kemudian kita gunakan pewarna merah, hijau dan biru ya. Okay, setelah masak bolehlah kita bahagikan kepada 4 bahagian dan kita warnakan ya. Kena buat agak cepat sebab dia dah membeku. Aku siap. Okey guys, ini saya rinsirkan acuan dengan sedikit minyak Saya gunakan minyak jagung atau minyak apa untuk memudahkan kita keluarkan adonan nanti bila dah keras Kita masukkan banget, nih. Ada warna hijau. Biru, dan kita goyang-goyangkan sikit. Kalau tak nak letak pewarna pun boleh, ya. Ini saja nak menarik perhatian anak-anak. Kita pulang, ya, nak hias macam mana. Tekankan sikit. Okey, dah pun siap. Okay, bila dah habis semua, bolehlah kita ratakan bawah dia. Kemudian kita akan sejukkan. Okey, untuk membuat sos koktail kita perlukan 2 cawan air. Kemudian kita ada air daripada koktail yang kita asingkan buah dia tadi ya. Dan kita perlukan 3 camcah besar gula. Satu tin susu cair. Kemudian kita gunakan 1 camcah besar tepung jagung dengan api yang sederhana. Apabila dah mendidih, bolehlah kita tutupkan api ya dan sejukkan. Okey, pada yang suka azat manis boleh tambah kuantiti gula, dan pada yang suka sos yang lebih pekat boleh tambah 1 camcah besar lagi tepung jagung Okey, saya buat yang cair macam ni Okey, inilah dia kita punya puding custard pelangi Aku siap. Jadi kepada anda yang nak mencuba, bolehlah dilapiskan cantik-cantik untuk mendapatkan pelangi yang cantik Okey, tadi saya cuma tunjukkan cara. So, inilah dia. Dan boleh dimakan dengan buah-buahan. Di sini kita gunakan buah kapur punya koktail. Dan kita tuangkan sos susu yang telah kita buat tu anak-anak pun suka bila tengok warna-warni macam ni. Okey, itu saja. Selamat mencuba.